Assalamualaikum dan salam selamat sejahtera. Kami dari MTS Robotik Team dari Sekolah Kebangsaan Merini, Johor Bahru. Saya Idy Hamizan bin Nur Azizi. Saya Maisara Nuti Suhaimi. Saya Adisa Masri binti Rasimi. Guru penasihat kami, Cikgu Wan Atika binti Warmo Isha. Perkenalkan robot kami, MTS Robo. Apakah yang robot kita boleh buat? Kita tunggu sekejap lagi. Kawan-kawan, kes COVID-19 di seluruh Malaysia menunjukkan satu peningkatan yang drastik. Baru-baru ini, di mana kes harian melebihi 20,000 sehari. Sangat membimbangkan. Dengan itu, banyak langkah-langkah pencegahan yang telah dibuat oleh pihak yang terlibat. Jangan lupa untuk sentiasa mencegah bagi mengelakkan diri kita di jangka kecil. Menurut Kementerian Pelajaran Malaysia, sekolah akan dibuka secara berdiri. Jadi, setelah sekolah ini, salah satu cara untuk mengelakkan sebanyak jangkitan COVID-19 terutama di sekolah adalah dengan sanitasi yang berjadual dan berterusan. Seperti yang kita tahu, guru-guru sentiasa sanitasi kelas setiap hari secara semburan manual. Dengan keadaan dunia yang semakin maju, kami telah mendapat idea untuk membina robot sanitasi khas yang bergerak secara automatik pada masa yang ditetapkan setelah murid tiada di kelas. Robot sanitasi kami sejajar dengan tema pertandingan kali ini dapat mengelakkan dan menghalang virus COVID-19 dari terus merebak. MTS Robo. Robot sanitasi kami, MTS Robo, digunakan di sekolah untuk membantu guru mensanitasi kawasan kelas dan bilik-bilik secara automatik apabila kelas dikosongkan. Ianya dapat membantu guru-guru kami sanitasi bilik-bilik secara automatik. Robot kami terbahagi kepada 3 bahagian, iaitu bahagian depan, tengah dan belakang. Bahagian depan terdapat satu servo motor yang digunakan untuk menggerakkan tangan. Satu LED merah berwarna merah yang merupakan sanitasi secara lampu inframerah. Satu buzzer yang mempunyai 2 kegunaan, iaitu untuk menandakan bahawa sesuatu tempat itu telah selesai disanitasi dan terletak dari sebarang jangkitan. Kegunaan buzzer yang seterusnya adalah untuk menandakan bahawa ada benda asing hadapan atau berdekatan robot yang mengakibatkan jangkitan COVID-19 kepada orang ramai, contohnya topeng muka, sarung tangan dan tisu yang dibuang merata-rata. Bahagian tengah pula terdapat studino dan juga satu DC motor, manakala bahagian belakang pula terdapat port bateri untuk robot bergerak. Untuk menggerakkan robot, wayar sambungan perlu diletakkan di tempat yang betul. Servo motor diletakkan pada D9. DC motor diletakkan pada M1. LED pula diletakkan pada A4. Buzzer pula diletakkan pada A5. Battery port diletakkan pada power. Antara penambahbaikan yang ingin kami lakukan kepada robot kami ialah dengan menambahkan yang pertama, lebih termotor untuk menggerakkan tangan robot dengan lebih banyak. Contohnya, robot boleh mengangkat sampah dan memasukkan di dalam kotak yang khas.
yang ada di atas robot atau tersebut boleh menyedot sampah yang berkemungkinan menyebabkan jangkitan. Yang kedua, kami ingin meletakkan IR detector sebagai pengesan virus COVID-19 atau mengesan tempat yang belum disanitasi ataupun berdasing yang boleh menyebabkan jangkitan kepada orang ramai. Yang ketiga, LED tambahan warna hijau akan terimitasi selesai menggantikan balu. Sekian daripada SDM Roboti Team. Terima kasih.